Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM menyasarkan sejuta ahli keluarga Malaysia menyertai skuad wajah atau wanita anti jenayah menjelang hujung tahun ini. Menterinya Datuk Seri Rina Mohamed Harun berkata skuad itu kini disertai lebih 326,000 individu. Daripada jumlah berkenaan, 252,000 merupakan golongan wanita, manakala 74,000 lagi lelaki. Kita nak semarakkan lebih ramai lagi ahli skuad wajah ya, kita dengan perasaan dan dengan tema prihatin rakyat, kerana mereka inilah yang turun ke lapangan menunjukkan keprihatinan kepada rakyat, kerana kita tahu kita perlu untuk empower komuniti ini. Walaupun kita khususkan penyertaan ini kepada wanita sahaja, namun ada permintaan permohonan-permohonan daripada lelaki juga untuk menyertai skuad wajah ini. Jadi alhamdulillah ianya turut disertai oleh kaum lelaki, saya kira lebih dalam 15%. Pada majlis sama, Datuk Seri Rina turut melancarkan modul skuad wajah 2.0, inspirasi sukarelawan yang ditambah baik daripada modul yang digunapakai sebelum ini dengan penambahan aspek psycho-spiritual.